Alamak, tertidur pula lepas solat subuh tadi. Dah pukul berapa ni? Tu dia dah lambatnya. Dia kedai-kedai ikan ni. Oh, jangan lupa bawa sekali Golnano CC Cream. Kita make up dalam kereta je lah. Tak dandah sangat-sangat ni. Alah, jatuh pula CC Cream ni. Nasiblah dia punya penutup dia twist lock. Kalau tak, terkeluarlah dia punya cream. Okay, dan ni kalau nak make up sekejap. Okay, bestnya guna CC cream ni tak perlu nak pakai brush ataupun sponge. Hanya gunakan jari, apply saja di muka. Dan terus glowing. Okay, touch up sikit, letak lip balm sikit, dah boleh bekerja. Jom.